Hello. No lo dije. Ok. Oh. Mira. Say something new. Oh, ni macam puzzle yang tak siap kan. Oh, okay, alright. Mungkin itu tempat dia buat puzzle. Interesting. Anyway, seterusnya. Alamak, belum buat dah tahu dah jawapan. Next. Interesting. But still, it's very easy. Next. Okay. Oh, sini. Eh. Oh, okay. Cool. Coolios. Coolios. Oh, cantik pula kalau dia simetri. Symmetrical. Next. Yes, I know. Go up. There's no other way. Up. No other way. No. Ah, eh. Super easy. Boleh jadi macam ni. Alien. Tersangatlah kecil dia punya bentuk. Tak. Okay. Okay, no choice. No choice. Okay. Okay. Okay, alright, what's this? Apa ni? Dia suruh aku terjun ke? Oh! Puzzle is alive! Let's go! Tunggu sekejap. Go, kasih. Tunggu lagi sekejap. Ani, Aisyah. Abi. Oh, okay. Reverse. Benda reverse ni... tak apa suka sangat. Yahoo! Oh, that's clever. That's clever. Next. Oh, interesting. Oh, ho, ho, ho. Apa-apa ke cundang aku. Bentuk dia bukan empat segi. Okay. Not a problem. Same. Benda sama. Benda yang sama. Oh, it's very interesting, my brother. Okay, finally. Dapat pergi sana dah. Boleh turun tak? Good job for me. Next is the mirror, mirror on the wall. What? This is not possible. Ah, boleh, boleh. That is possible.
Hello. Atas bawah ada dua. Hai. Dia panggil free puzzle sebab dia senang. Senang sangat. Okay, next. Pantas, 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 pantas. Ah, kan cantik tu. Aha. Oh, thank. Macam mana nak rasa itu? Interesting. Interesting, brother. Ahahaha. Aduh. Si baik. Si baik. Dah, kan si baik. Aku yang handal. Last one. Huh. Oh, puzzle paling laju sekali aku pernah buat. Dari kanan. No problem. Hmm. Okay. Ini pula. Main color pula. Ah, color pula. Hitam tak payah. Sorry. Ada me time tu, so siapa boleh ambil. Okay. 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 Kuning lah. Thank you.
You don't have to be there. Aduh, ya Allah, mudah. Allah, ya Allah, mudah. Mudahnya, kenapa lah? Aku asyik lagi atas, pernah jawapan dekat bawah. Good. Question is, no. Juna, mana ambil? Takkanlah susah macam ni. Takkanlah susah, babe. Macam dah senang, babe. Dia punya kuning dia macam the power. Kenapa? Bersihkan, tolong. Oh no. Oh no. Kalau aku tak ambil, dia... Okay. Di atas pun turun bawah. That's cute. That's cute. That's cute. Allah. Dia kenapa mudah sangat? Oh, I see. Kuning dia makin lama makin kuning dia makin lama makin padam. Tak ada power lah. Oh my god. Sudah. Sudah. Okay. I understand you. Tak nampak lah kuning. Pala ayam tu. Tak sangka pula ada twist sebegini. Hebat. Tak boleh. Thank God. Kuning aja. Cun melecun. Tak. Zaz.
Thank God for me. Ah. Super simple. Oh wow wow. Macam besar ini. Hello. Hi. Start dengan video dulu ke? Hello. How do you do? Yes, thank you. Can I start with you? Hey! Interesting. Mirror mirror on the wall tu. Nak lagi? Tu kejap. Abi nak buat ni. Mirror mirror on the wall. S. Lepas tu S terbalik. Jap. Jap arah. Next. Alamak. Bawah, atas, bawah, atas. Tak susah. Bawah, atas, bawah. Terbalik. Mirror-mirror tapi terbalik. Wah, watch this. Agaknya apa kali ini? Oh! Wow! Wah! Macam robot je. Okay, alright. Hebat sangat ni. Hebat sangat ni. Okay, alright. Wow. Tu je kerja kau. Tembak bukit. Jalan. Alright, baby. Oh, mudah. What? Wow, really? Dia punya batu tu jadi puzzle. Wow, that's genius. No, okay, all right. How you do that? Ayah. Semula? Betul lah kan? Right? So kalau... Oh, dia dilindungi oleh pokok. Is it? Dilindungi oleh pokok, right?
Oh, hang nak tinggi. Kononnya time dia buat puzzle tu pokok tak ada. Ha! Woo! I'm flabbergasted. Next. What? Yes, of course. Tak mudah macam tu. Oh, sebab dia ada. Gapa pula. Gapa pula ni abeh. Dia terkonar ke? Terkonar ke? 2, 1, 3, 2. Eh? 2, 1, 3, 2. What's the logic of that? Anyway, next. Betul. Satu, oh, sorry. Satu, dua, tiga, satu. Woo! Satu, dua, tiga, satu. Ini dua, tiga. Is it dua juga? Should be satu. Kadang-kadang aku ditipu oleh otak sendiri. Memalukan.